Assalamualaikum salam sejahtera rakan-rakan media yang saya hormati sekalian, rakan-rakan ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional. Jadi hari ini Perikatan Nasional akan mengadakan satu persidangan media sepanjang minggu terakhir untuk sepatutnya lah, sepatutnya peringkat jatuh kuasa ini adalah minggu terakhir persidangan Parlimen tapi kita baru dimaklumkan oleh Setiausaha Dewan Rakyat bahawa ada satu lagi kementerian yang tertinggal dan dibawa ke hari Isnin iaitu MITI, kementerian yang penting dalam isu semasa ini. Jadi overall secara keseluruhannya pandangan kami Perikatan Nasional berpandangan dalam satu minggu yang terakhir ini banyak perkara-perkara yang masih belum memuaskan kami di Perikatan Nasional tentang jawapan-jawapan dan juga penjelasan-penjelasan daripada pihak kerajaan. Sama ada daripada soalan-soalan PMQT, soalan MQT, soalan-soalan lisan, kita dapati banyak pihak kerajaan tidak memberikan jawapan yang memuaskan kita. Antara isu-isu pentinglah yang sedang berlegar dalam negara kita sekarang ini, isu FIFA, pemain naturalisasi, masih belum selesai sepenuhnya. Banyak reservation-reservation yang telah diberikan oleh Menteri. Bagi contohnya Menteri Belia dan Sukan menunggu sehingga habis kes di peringkat KAS ataupun Court of uh, uh, Arbitration on Sport baru. Kes ini akan habis bulan Mac pada tahun 2026. Sedangkan isu yang terlibat bukan saja isu uh, pemain bola sepak tapi isu kewarganegaraan itu sendiri. Itu antara isu yang masih belum selesai sepenuhnya di pihak kerajaan ya. Yang keduanya sudah tentulah mengenai art, mengenai agreement on uh, reciprocal on trade ya and on tariff ni ataupun perjanjian uh, perdagangan timbal balik antara Malaysia dengan Amerika. Ini juga isu yang masih belum selesai di pihak kerajaan untuk rekod uh, perikatan nasional beberapa kali masuk Wabi Putrajaya menghantar soalan-soalan uh, PMQT dan MQT tidak diangkat atas alasan kononnya diberikan oleh Yang Berhormat Speaker. Isu ini telah panjang diberikan penjelasan, diberikan taklimat, diadakan libat urus dan sebagainya. Bagi kita isu ART ini masih belum selesai. Banyak isu-isu yang belum terjawab di pihak kerajaan. Pekau-pekau asas dan ianya juga telah di, uh, diberikan ulasan dan juga kritikan yang keras oleh banyak pihak-pihak yang bukan merupakan pemakang. Mereka merupakan golongan profesional, golongan korporat, malahan anggota-anggota uh, kerajaan satu masa dulu termasuklah Peguam Negara, Tommy Thomas itu sendiri. Jadi ini isu ini, Ya Bomat Putraja akan uh, menyentuhkan ini. Dan yang yang ketiga yang terakhirnya sudah tentulah isu rasuah yang berlaku sempena pula dengan pilihan raya negeri, pilihan raya umum negeri Sabah sekarang ini. Isu yang melibatkan setiap usaha politik kepada yang amat Perdana Menteri. Kami telah mengeluarkan uh, kenyataan media yang jelas bawah, bawah ini. Kita menggesa pada masa itu gesaan kita supaya uh, apa ni, siasatan yang terperinci perlu dijalankan oleh agensi-agensi penguatkuasa kuasa terutamanya SPRM dan sebagainya. Tapi bila timbul pula isu-isu semasa yang terkini yang dikatakan disebut sama ada tepat atau tidak kita tak pasti, disebut penglibatan SPRM sendiri dalam di belakang uh, wayang yang berlaku ini, kita rasa kewibawaan atau credibility Uh, SPRM untuk menjadi pihak yang menyiasat ni pun dipersoalkan. Banyak perkara. Jadi ini perkara-perkara yang saya umumlah saya sentuh. Jadi untuk tak menengah masa, saya persilahkan Wabi Putrajaya untuk uh, memberikan penjelasan kerana untuk makluman kami baru menghantar satu kumpulan ahli-ahli Parlimen uh, Perikatan Nasional menghadiri mesyuarat kokus berkaitan dengan ART ini. Jadi penjelasan lanjut, silakan Putrajaya. Terima kasih Yang Berhormat Kota Baru. Sebenarnya yang disebut oleh Yang Berhormat Kota Baru tadi, uh, kami baru selesai uh, mesyuarat pertama kokus uh, tarif berkaitan perdagangan timbal balas antara Malaysia dengan Amerika Syarikat dan perkara ini kami bangkitkan lama dah dalam Dewan ya. sewaktu diadakan satu sidang khas pada 5 Mei 2025 pihak MITI telah bersetuju untuk menubuhkan satu kokus untuk berbincang tentang tarif ini termasuklah perjanjian timbal balas dengan Amerika Syarikat tetapi selepas kita menghantar nama pada bulan Mei juga lima orang pada 29 Mei kita hantar nama lima orang iaitu saya sendiri Putrajaya Bacok Kubang Pasu Tangga Batu dan Macang. lima orang wakil dari daripada Perikatan Nasional telah dihantar nama tapi tidak pernah dipanggil mesyuarat jadi sebab itu bila perjanjian ART ditandatangani tempoh hari kami bangkitkan mengapa tidak dipanggil tidak dibawa pada caucus terlebih dahulu sebelum ditandatangani ada yang share gambar kata ini dah ada taklimat dari daripada pihak MITI. Itu taklimat sambil makan tengah hari. itu taklimat ringkas. Yang kita minta adalah satu kokus untuk kita lihat draft perjanjian tersebut bersama-sama pihak kerajaan dan pihak pembangkang untuk kita bantu bagi memastikan perkara-perkara penting khususnya yang melibatkan kedaulatan negara terpelihara. Jadi tak panggil kokus pun dah tanda tangani sebab itu dalam kokus uh, mesyuarat pertama baru panggil pagi tadi pukul 11 mesyuarat pertama kokus uh, telah dipanggil dan uh, kami uh, jelaskan bahawa kokus uh, yang ditubuhkan ini adalah selepas perjanjian ditandatangani Jadi perjanjian itu dah selesai dah tandatangan maka semangat asal nak tubuhkan kokus ini supaya kami uh, di pihak pembangkang dan juga di pihak kerajaan dapat memberi pandangan kepada pihak kementerian dan jemaah menteri, benda itu dah terlepas jadi apa yang tinggal sekarang adalah untuk kita lihat bagaimana kita boleh membantu dalam konteks proses ratifikasi sebagai contoh. Jadi saya nak jelaskan di sini bahawa uh, kokus baru mesyuarat pertama kali hari ini selepas perjanjian pun dah ditandatangani. Uh, nak, nak nak jelaskan ya, takut nanti buat keluar cerita kata kita bersetuju dah bawa pada kokus perjanjian dan sebagainya. Tak ada. Perjanjian telah ditandatangani hari ini baru dipanggil kokus untuk berbincang dan kita memberikan Uh, pandangan kita bahawa sepatutnya ianya dipanggil lebih awal. Dan kita jelaskan dalam mesyuarat tadi pun uh, bahawa uh, kalau bandingkan dengan TPPA, uh, TPPA sebelum ini uh, mesyuarat kokus pun diadakan 15 kali dibawa ke parlimen dibahas sampai 3 hari. Jadi prosesnya panjang. Uh, 3 hari sebelum uh, ditandatangani. Dalam konteks ini tak dibawa ke kokus, tak dibawa ke parlimen, terus tanda tangan. Jadi soalan kami juga pada uh, tadi adalah mengapa perkara ini dilaksanakan secara terburu-buru. Dan pesanan kita juga, kita uh, mohon supaya kerajaan dalam konteks perkara-perkara penting seperti ini tak boleh terburu-buru bawa kepada kokos untuk kita memberi pandangan kita apakah uh, pendekatan yang terbaik bagi memastikan apa saja perjanjian yang ditandatangani kedaulatan negara itu terpelihara. Okay, okay. Okay. Any question? Eh? ada, eh? Um, um umumnya tidak ada alasan. Nah, umumnya tidak ada alasan uh, ada apa nama ni mereka uh, menyatakan uh, uh, permohonan maaf lah kerana tidak dipanggil uh, sebelum diadakan uh, sebelum ditandatangani. Tapi kita tegaskan bahawa uh, dalam rekod Malaysia dalam perkara-perkara penting melibatkan kedaulatan negara adalah amat penting untuk dipanggil kedua-dua belah pihak berbincang sebelum sebarang perkara ditandatangani untuk rekod eh kami telah dihubungi oleh pihak MITI supaya mencalonkan keanggotaan daripada Perikatan Nasional disebut kokus parlimen mengenai pengenaan tarif timbal balik masa mula-mula tarif dulu belum lagi ART pun dah diminta supaya kami hantar wakil 29 Mei kita hantar kepada MITI tapi inilah kali pertama selepas ART ditandatangani bukan lagi tarif tapi agreement tarif tu pun telah ditandatangani. Yeah. Saya dulu saya pernah duduk dalam TPPA masa tahun 2016, mm -hmm. 2017 dulu. 15 kali mesyuarat sebelum TPPA ditandatangani. Dibawa ke parlimen 3 kali dibahas, 3 hari dibahaskan. Jadi ini berbeza sangatlah perkara ini. <coughs> Itu jadi isu kami. Yeah. Okay. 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 Terima kasih. Eh. Okay, terima kasih. Jumpa okay. minggu depan pula. mettez <laughs>